kasih you makannya. Oke. Okay. Kasih you makan, kasih air lagi. Terima kasih. Thank you. Itu kawai. Halo. Oh, si tengok. Si. Oh, terima kasih. Lagi. Nana, berapa lagi? Tiga. Oh, kasih tiga lagi. Oh, lagi tu yuk ada orang lagi sana. Mayroong tatlong tao sa sulod, sige bigyan ko na lang. Pwede lang daw makaroon tiga. Okay. Cukup. Tiga saja. Yeah. Okay. Kawai. Terima kasih. Thank you very much po. Kasi nagbigyan ko lang sa kaunti ng pagkain, kaunting tulong. Bye-bye. Thank you.